إلى خطة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى أصحابه وأزواجه وذريته ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين من أهل القبور وتمام من كل سوء أن الله تقي الشهر برحمة والمغفرة نخلصنا من شيخنا ووالدينا وأمهاتنا وأجدنا قراباتنا خصوصا إلى الإمام السيوطي شاء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalamu ala an-nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil aziz. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan shalihan wala yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man ja'ahul mautu wa huwa yatlubul ilma liyuhya bil islam fa bainahu wa bainan nabiyyin darajatun wahidatun fil jannah, kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah, muslimin dan muslimat yang dikasihi Allah subhanahu wa ta'ala. Pesan daripada Allah subhanahu wa ta'ala di dalam Al-Quran, barang siapa yang mengharapkan, yang menginginkan bahasa yarju liqa'a rabbih. Kalau secara jujur kita katakan kita akan bertemu dengan Allah subhanahu wa ta'ala melalui kematian. Dan tidak ada seorang pun, kalau dikatakan tidak seorang pun di sini dalam artian orang seumpama kita, yang menginginkan, yang mengidam-idamkan yang namanya kematian. Kita teringin bertemu dengan Allah subhanahu wa ta'ala, tetapi pintunya adalah kematian. Sebanyak manapun, sebesar apapun ibadah kita, pengabdian kita kepada Allah, untuk bertemu dengan Allah adalah melalui pintu. Pintu itu adalah pintu kematian. Hanya satu kali saja kita akan mati. Selepas itu kita tidak akan mati lagi. Maka dalam ayat itu indah, Allah sebutkan dengan bahasa yarju liqa'a rabbih, mengharapkan bertemu dengan Tuhannya. Kalau kita tanya pada diri kita, nak bertemu dengan Tuhan, dengan Allah, iya, tapi mati dulu tuh. Itu nanti dulu lah. Itu secara jujurnya kita. Pendek kata nak, mau kata mau, ridha tak ridha, kita akan melalui juga pintu itu. Oleh kerana kita akan melalui pintu tersebut, maka pilihannya adalah falyamal amalan shaliha. Maka hendaklah kita melakukan amal-amal yang baik. Kemudian selepas melakukan amal yang baik, wala yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Jangan sekali-kali mensyirikkan dengan Allah subhanahu wa ta'ala
seseorang pun. Oleh para ulama ditafsirkan maksud di sini, di samping melakukan amal kebajikan, amal soleh, tetapi jangan menyertakan, mensekutukan Allah dengan sesuatu. Maksudnya adalah menunjuk-nunjuk pada orang lain terhadap amalnya itu. Sebab kalau syirik akbar tentu tak disebutkan beserta, kalau syirik habis, tak ada amal. Kalau syirik akbar, mensekutukan Allah dengan berhala, na'udzubillah, seumpamanya, tidak ada cerita amal, runtuh iman. Tetapi pada ayat ini Allah sebutkan, dengan amal yang dilakukan jangan mensyirikkan Allah. Ini adalah syirkul khafi, syirik kecil. Kecil-kecilnya syirik ini yang kita sebut dengan riya, menunjuk-nunjuk amal pada orang lain, tetap pesan Nabi adalah bahasa baginda Rasulullah SAW, inna akhwafama akhafu alaikum, sesungguhnya perkara yang paling aku takutkan, di antara perkara-perkara yang paling aku takutkan adalah berlaku kepadamu syirkul asghar. Bentuknya tak kelihatan, tak nampak, lebih ringan, lebih kecil daripada semut hitam di malam gelap gulita di batu yang hitam. Jangan kata kita dekatkan mikrofon ke semut tersebut, berjalan di batu yang hitam, dia masuk ke dalam mikrofon, tak terdengar suara kaki semut itu. Begitu tersembunyinya yang namanya riya, menunjuk-nunjuk ini. Itulah maka Nabi pesankan kepada kita, perkara yang paling aku khawatirkan kepada kamu berlakunya syirkul asghar. Ayat ini surah Al-Kahfi ayat 110, ayat terakhir. Asbab nuzulnya, sebab turun ayat ini diantaranya, seorang lelaki datang berjumpa kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata sahabat berkata, ya Rasulullah, saya ni melakukan ibadah, solat, tawaf, haji, sedekah ni ikhlas lillahi ta'ala. Cumanya, kata sahabat berkenaan ni, kalau orang nampak, kalau orang tengok, saya tambah semangat. Saya tambah semangat. Kalau orang lihat saya melakukan ibadah itu, saya tambah semangat untuk melakukannya. Adakah saya bersalah? Adakah betul atau ada problem tak terhadap perbuatan saya? Ini sahabat Nabi, tuan-tuan. Maknanya kalau ada di antara kita yang seumpama kita, kita seumpama kita pula kan. Karena ada di antara kita yang tidak sama level dengan orang lain. Dia dah bersih dah. Dia tak kisah orang tengok tak ada masalah. Ada di antara kita orang seperti itu. Tapi kalau orang seumpama kita ni, yang kita rasakan kalau ada orang lain nampak lain rasa kita takbir, nampak rasa lain kita melakukan ibadah. Yang biasa tak buat qobliyah ba'diyah, tapi kalau ada orang semangat kita melakukannya. Ini macam mana kita nak melihat, tengok diri sendiri. Kita tak melihat itu orang tu nampak riak sangat. Macam mana kita tahu yang dia riak? Riak tu di dalam hati. Tak boleh kita katakan ketika melihat seseorang melakukan perkara kebaikan di hadapan ramai, kemudian kita katakan, kita tuduh, kita tuhmah dia riya. Itu dah seuzon. Oleh karena persoalannya Nabi dah sebut begitu kecilnya, begitu tersembunyinya yang namanya riya atau syirkul asghar, syirik kecil ini, maka Nabi pesankan hati-hati. Maka tuan-tuan rahimakumullah, perkara-perkara seperti yang kita sebutkan tadi, maka macam mana supaya kita boleh? Sahabat pun berlaku. Perkara ini berlaku kepada para sahabat.
Artinya ketika dia ikhlas melakukannya, tapi kalau ada orang tengok, ada orang melihat, dia tambah semangat, perasaan dia tuh naik. Kalau yang biasa nak buat, mungkin kalau nak buat qobliyah, nak buat ba'diyah tu, tadi tak semangat, tapi kalau ada orang, mungkin rasa dia biasa-biasa ikhlas mula-mulanya, ikhlas dia solat. Tu ada orang masuk, kan lain perasaan kita tu. Maknanya siapa yang dapat memastikan itu berlaku kepada kita seorang? Dan Allah Subhanahu wa taala. Oh ni saya ikhlas ni. Saya nak cakap ikhlas dong. Saya bukan nak menunjuk-nunjuk. Malam tadi saya kenapalah sedap sangat tahajud. Pasal apa cerita? Kalau ikhlas, ikhlaslah. Tapi bukan tu riak, tak usah cerita ni. Diceritakan pula tu. Bukan riak katanya. Ala kulli hal, orang tahu. Ini juga problemnya berlaku kepada sahabat berkenaan. Asalnya ikhlas, tetapi manakala orang nampak, terus perasaan itu jadi semangat. Jadi lebih masa memang semangat lah, sedap. Maka tuh kalau minta maaf lah kalau kita sering mengikuti maulid Nabi kan, dengan berjemaah itu kita itu kan salawat. Tapi kalau kita bersalat sendiri itu, ya Allah, tasbih cuma 100-nya bijinya, macam 1000 nak habiskan itu, punya berat. Tapi kalau bersalawat bersama-sama, Masya Allah, dah 2 jam dah, masih sedap lagi. Itulah. Nah, kita tak juga mengatakan perkara tersebut itu termasuk di dalam syirkul asghar atau riya atau syirik kecil. Kita tengok sahabat Nabi. Maka karena dia seperti itu, Nabi tak jawab. Adakah perbuatan dia itu salah sehinggalah turun ayat tadi itu. Bermakna yang seperti itulah yang dimasukkan dalam firman Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu sebab turun ayat itu. Itu pun pertengahan daripada ayat yang 110 surah Al-Kahfi itu, yang terakhirnya. Maka tuan-tuan rahimakumullah, bukan nak berpesan kepada tuan-tuan, tetapi kita sama-sama melihat, memastikan sama-sama lah, dapat kita bergantung kepada himmah kita, keinginan kita yang tinggi untuk memperolehinya. Karena melakukan ibadah, kita tiap-tiap Jumat diingatkan oleh Tuan Khatib ketika berkhutbah, ittaqullah usikum wa iyaya binafsi bitaqwallah, dengan bahasa-bahasa yang menggugah. Arti takwa adalah menjalankan titah perintah Allah dan meninggalkan segala cegah dan larang Allah, zahir dan batin. Kita diingatkan. Alhamdulillah, di antara perkara yang kita buat inilah salah satunya, perkara takwa. Takwa ini adalah pakaian kepada iman. Al-imanu uryanun walibasuhu at-taqwa. Iman itu tak berpakaian, dia bertelanjang. Pakaian iman itu adalah takwa. Apa takwa tersebut? Perkara-perkara yang mendatangkan ridha Allah, dengan bahasa mudahnya ibadah. Ada ibadah fardu, ada ibadah sunnah. Berarti sejauh mana, sehebat mana pengabdian kita kepada Allah, takwa kita kepada Allah, ni murni ke, ikhlas ke, tak ikhlas ke, menunjuk-nunjuk ke, riya ke, hanya Allah yang tahu. Malaikat pun tak tahu. Itu bahasanya. Malaikat pun tak tahu. Janji buat baik, malaikat tulis baik. Asalkan hamba tadi melakukan kebaikan, ditulis pahala. Pahala baik-baik, solat, ibadah, apa saja kebaikan. Penghakimannya nanti di hadapan Allah.
Ketika seorang hamba datang, pahala dia banyak. Tetapi Allah berfirman kepada para malaikat, kepada petugas yang menulis, yang petugas untuk memastikan hamba ni, okey, malaikat, Fulan bin Fulan, buang yang ni, hajinya, buang umrahnya, solatnya, sedekahnya, infaknya, dermanya, habis. Apa kata malaikat? Ya Rabbi, saya tak nampak langsung yang dia buat amal ibadah melainkan kebaikan, melainkan kerana-Mu. Maknanya malaikat tak diberitahu oleh Allah ni ikhlas. Lain halnya kalau dia katakan dia tak ikhlas buat, memanglah nampak malaikat tulis terus, tak ikhlas, bahkan tak ditulis. Tapi kalau seseorang melakukan kebaikan saja terus ditulis, solat fardunya, solat berjamaahnya, zikirnya, apalagi kenduri, kendaraan, mana kebaikan apa saja. Apa kata Allah malaikat? Aku lebih tahu daripada kamu. Hamba-Ku ni buat amal ini bukan kerana-Ku. Ya Allah, ya Tuhan. Kan takut kita kalau macam tu. Macam kita ni tak lepas lah. Terus kita putus asa? Tidak. Kalau macam tu susah lah kita nak dapatkan pahala. Tak. Habis tu macam mana? Maka tuan-tuan rahimakumullah, solat berjamaah di antaranya untuk mengelak perkara tadi. Kan dalam kisah tentang solat berjamaah, kalau solat sendiri kita risau tak ada yang diterima. Tapi kalau solat berjamaah ni, makmum kita di antara kita tak ada yang ikhlas semata-mata kerana Allah. Imam pun misal saja contohnya, imam pun tak ikhlas. Tetapi Allah terima sebab kita berjamaah. Dikira ikhlaslah sebab kita berjamaah. Tapi kalau kita solat seorangan, ini bukan kerana aku, Allah tolak terus, tapi malaikat tulis. Maka tuan-tuan rahimakumullah, jangan kita tak solat berjemaah. Macam mana pun kalau seboleh-bolehnya, kalau betul bahasanya, mesti berjemaah. Satu imam satu makmum tak kisah. Kita terlewat berjemaah disuruh ajak bawa anak ke isteri ke untuk solat berjemaah. Lepas tu anak kata, ayah saya dah solat tadi kat surau dah, ayah dia tak pergi. Ajak dia, kan boleh. Ada tu solat tu boleh, cuma pahalanya sunnah, cuma boleh mengulang sekali je. Kali ketiga tak boleh. Sebab saat ibadah itu kalau dia wajib pernah buat sekali je dah cukup dah. Tuntutan kita tak boleh lagi buat berikut. Kalau nak buat sunnah jadi katakan anak kita dah solat pergi surau, dia anak muda kan, sambil dia berjalan sampai waktu dia pergi ke surau, kita tertidur kat rumah. Lepas tu balik kita terlepas, tak dengar azan, terlalu penat letih sehingga kita tertidur, sampai azan pun kita tak dengar. Anak kita balik rumah, nak dah solat belum? Bang, dah. Bantu ayah solat. Solat apa ayah? Ayah sudah solat dah. Abahnya tak solat, bantu ayah solat berjemaah. Awak jadi makmum, tak kisah dia jadi makmum kepada kita atau kita jadi makmum, tak ada masalah. Sunnah hukumnya, orang yang dah solat kemudian bantu tolong orang lain untuk solat berjemaah, supaya kita terlepas daripada perkara tadi. Kalau kita solat sendiri memang tak diterima. Maka tuan-tuan rahimakumullah, iman bertelanjang sehingga pakaiannya adalah takwa. Berarti takwa yang macam mana yang kita nak berikan, pakaian iman yang macam mana yang kita nak berikan kepada iman? Tentu pakaian yang terbaik, yang lengkap, rukun syaratnya terpenuhi ibadah kita, barulah dia menjadi pakaian iman. Kalau macam tu ada ke yang tak sempurna? Ada. Pakaikan pakaian tapi koyak-koyak sana sini pakaiannya. Daripada solat Allahu Akbar,
kita tengah sibuk, kita tengah dilanda masalah, katakan. Jadi peratus solat kita itu 90% ingat yang kita solat. Ingatnya ketika Allahu Akbar, Sami Allahu liman hamidah. Tapi mana apalagi kita solat berjamaah kan. Karena kita tunggu bacaan imam, kan kita diam, tunggu selesai baca Fatihah. Itu kalau kita tak dengar bacaan imam, itu berarti kita tengah pikir benda lain, pikir masalah yang tak selesai, pikir macam-macam. Berarti kita solat banyak kurang. Tapi kena berjemaah tadi, Allah nilai full, selamat, bersih, diterima. Kita pakaikan kepada iman pakaian yang terbaik. Jangan pakaikan pakaian seumpama dalam hadis Nabi seperti wanita berpakaian tapi bertelanjang. Macam mana pakaian iman? Pakaian yang berpakaian tapi bertelanjang, memakai pakaian yang ketat, memakai pakaian tapi nampak sana sini. Sana sini itu apa yang sepatut dilindungi jangan dilihat, tapi nampak. Kan ini faktanya sekarang, realiti yang kita tengok. Tak tengok masalah, kita tengok lagi masalah. Nah, jangan memakaikan pakaian-pakaian buruk kepada iman kita. Jangan takwa kita takwa yang, minta maaf dengan bahasa, ya kalau boleh meminjam bahasanya, acak-acak. Pakaian yang murah. Kalau macam nampak susahnya, tak senang sebenarnya. Tetapi memang jalan untuk kita mencapai kemuncak kepada ketakwaan ini memang perlu mujahadah. Sebab kita berada di maqam mujahadah. Jujur kalau kita katakan, ini alhamdulillah kita ditakdirkan oleh Allah datang ke surau ini. Alhamdulillah kita memang dah terbiasa. Tetapi yakinlah, terbiasa-terbiasanya kita masih tetap lagi kita kena paksa diri kita. Nah, itulah karena kita maqam mujahadah. Maqam kita memang kena berperang, kena berlawan dengan diri kita, nafsu kita dan syaitan. Dan syaitan tak pernah ridha terhadap apa yang kita buat. Hatta dalam bab rezeki pun syaitan komplain. Dalam hadis sahih, dalam riwayat Imam Abu Nuaim, hadisnya sahih. Kata syaitan, ya Rabbi, laisa ahadun min khalqika illa ja'alta lahu rizqan wa ma'isyatan, fama rizki. Tidak ada seorang pun yang engkau ciptakan di muka bumi ini yang engkau berikan rezekinya dan engkau berikan kehidupannya. Rezeki saya mana ya Allah? Kalau setan tanya pada kita kan, misalnya kadang kita dengar setan, hai manusia, aku ni pelik lah, Allah ni macam tak adil, dia kata misalkan. Dia ciptakan kamu, dia bagi rezeki pada kamu, dia bagi kehidupan. Rezeki aku apa? Kalau saya dengar macam tu, saya akan jawab dengan paling kasar agaknya. Itulah, kau kan terkutuk. Buat apa Allah nak bagi rezeki? Kalau Allah bagi rezeki pada kamu pun untuk menggoda manusianya, menjerumuskan manusia. Saya akan jawab macam tu pada syaitan. Tetapi Allah subhanahu mendengar keluhan ataupun rungutan syaitan ini, rungutan iblis ini, sehingga Allah firmankan kepada malaikat, malaikat sampaikan kepada iblis, kepada syaitan yang berkata demikian, yang dia kata manusia diciptakan dengan rezekinya, dengan kehidupannya, berkeluarga, mentadbir, menguruskan dunia, indah, cantik, buat mall, buat gedung, buat menara Petronas, menara KL, LRT, apalagi ATM, apa macam-macam.
Rasa kita tak seronok kalau tak tengok dunia kan. Nak pergi tengok apa tu di Singapura tu, singa kencing tu. Itulah, itu termasuk kehidupan. Tapi bagian saya pula mana ya Allah? Tu kalau ditanya, kalau kita dengar syaitan kata dulu, kita akan kutuk habis-habis. Kamulah penyebab manusia melakukan dosa, bahkan kamulah penyebab orang mensyirikkan Allah di muka bumi. Tetapi Allah Subhanahu wa ta'ala menjawab dengan jawaban yang mudah-mudahan kita terpelihara. Apa kata Allah? Katakan kepadanya, rezeki kamu adalah kullu ma la yudhkaru fi ismi. Rezeki kamu wahai syaitan adalah apa jua yang dibuat, yang dilakukan oleh manusia yang tidak menyebut namaku. Apa yang kita buat? Makan, lupa basmalah. Lupa basmalah tu kita dah makan, lupa bismillah. Bismillahi la awalahu wa la akhirahu, bismillah awalahu wa akhirahu, tak ada salah. Atau bismillahirrahmanirrahim, tengah-tengah makan, syaitan ikut makan tadi itu. Manakala kita baca bos, dia luak makan. Kalau dia luak keluar tak apa kan, dia luak ke pinggan kita makan. Sayang, alhamdulillah Allah bagi kita tak nampak. Kalau kita nampak muak syaitan. Maka tu kata Nabi pesan, baca basmalah, zikir, sebut nama Allah. Masuk tandas, kita lupa berzikir, lupa baca doa dekat luar. Allahumma inni a'udzuka minal khubuthi wal khaba'ith. Lupa. Kerana kita biasa style kita masuk-masuknya. Bahkan kita sepak pintu tandas tu masuk tu. Jangankan doa, sambil menyanyi pula tu. Bawa telefon pula masuk. Oh, masya-Allah. Lagilah. Di dalam tandas itu semewah mana tandas seperti yang ditunjukkan dulu-dululah Datuk Seri Pida, saya tengok dulu. Nak tunjukkan aku hebat daripada kamu, Datuk Alif Syukri kan. Dia buat tandas macam tandas kerusi pesawat. Dalam tandas. Pikirin saya, subhanallah. Tapi bukan itu yang jadi masalah. Yang saya katakan, seindah mana, semewah apapun tandas, tetapi itu tempat duduknya, rumahnya iblis dan syaitan. Kita tak masuk, kita masuk tak berdoa, dia duduk dalam situ. Kalau kita masuk tak berdoa, nampak kita buka aurat kat sana. Muslimin, muslimat, kita kena jaga benda. Dia nampak kita. Tapi kalau kita berdoa di luar sebelum masuk tandas, Allah akan turunkan tirai sehingga dia tak boleh lihat aurat kita. Kalau kita lagi masuk tandas, setan perempuan, ada setan perempuan, maka tu mereka beranak pinak. Sama seperti kita, setan perempuan suka tengok lelaki daripada manusia. Aurat terbuka. Setan lelaki suka tengok perempuan. Kalau macam tu, yang gay ada, mestilah ada. Na'udzubillah. Maka tu tuan-tuan rahimakumullah, kita jaga. Kita masuk rumah, baca doa, salam. Jangan tak salam. Supaya syaitan tak ikut masuk. Daripada luar dia tak masuk. Tapi kan ada syaitan tadi yang ikut masuk dengan isteri kita, mungkin lupa salam, dia tak jawab, tak salam, masuk ikut. Dari dalam rumah. Kita nak masuk bilik pula. Bilik peribadi. Kita dengan isteri. Kita buka aurat. Masuk bilik, ucap salam. Supaya yang di bilik tu, kalau apa-apa kita buat, dia tak nampak, dia tak melihat aurat kita. Pentingnya salam. Kalau kita lalu, misalkan saya lalu sebelah sini, tuan lalu sebelah sini, kita akan melintas tiang. Kita berjumpa lagi, kita berjalan, misalkan berjalan, lepas tu ada tiang elektrika, ada kereta, kita sebelah-sebelah misalkan, jumpa, assalamualaikum. Nabi galakkan. Maka tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, kita jaga. Syaitan, rizkinya Allah sebutkan adalah apa-apa yang tak disebut nama Allah padanya.
Kita tak mau, na'udzubillah min zalik, kita bersama keluarga, suami isteri, dia ikut join sekali, na'udzubillah min zalik. Maka tu doa, ada doa khasnya. Tak tahu doa khasnya apa Ustaz? Bismillah pun cukup. Tapi sebelum, kalau baca Yasin sebelum, boleh, tak ada masalah. Cuma penatlah tunggu Yasin selesai. Ala kulli hal, tuan-tuan rahimakumullah. Maka kalau bahasa mudahnya, kita kedekut pada orang lain. Kedekut, ada orang minta sumbangan atau minta derma, kotak derma lalu depan kita tiap hari Jumat, kita skip je. Tapi syaitan, dia tak minta pun derma, kita bagi. Macam mana tu? Kita bagi makan. Macam mana bagi makan? Lupa menyebut nama Allah. Kita nak naik kenderaan, lupa baca bismillah, dia ikut naik kenderaan. Kalau bahasa mudahnya, kalau naik basikal tak baca bismillah, bahasanya okey dah lagi, naik basikal. Ni kalau naik kereta, ikut pula dia ikon dalam kita sampai ke rumah, dia ikut. Tapi kalau kita baca bismillah, dia tak boleh ikut kenderaan. Ya, walaupun dia tak ikut kenderaan kita, dia boleh jalan, dia tak seperti kita. Cuma kita perlu tahu, artinya dalam segala urusan yang tak disebut nama Allah atau lupa Allah, maka disitulah ada peruntukan untuk syaitan. Sering saya ingatkan kepada kita semua, terutamanya ketika kita pergi kenduri, jangan kita membazir makanan. Walaupun tak akan kita disalahkan ataupun tuan rumah marah ketika kita pergi kenduri, kemudian makan kadang-kadang tak habis, ayamnya, dagingnya lebih, bahkan nasi kita tinggal macam tu je. Satu biji nasi kalau boleh jangan tertinggal di pinggan kita. Tulang-tulang biarkan, terjatuh tu berserak di atas meja kutip, kotor lah. Maka tu ketika jatuh kita tengok kutip. Tu pernah dulu saya mengaji dengan guru saya, Syekh Nuruddin Marbu Al-Banjari. Jadi biasa kita makan di talam supra, kuna supra. Jadi Allah, itu yang buat saya rasa astagfirullahalazim. Makan tu jatuh di bawah talam, tu. Angkat talam, ternyata biji nasi. Saya kutip nasi tu letak ke nak sampah. Tak, Syekh ambil makan. Allahu Akbar. Akhirnya saya pun kutip juga. Sebab mungkin tentang macam mana boleh ternampak di bawah talam tu ada nasi. Kita diangkat talam tu ada 2, 3, 4 biji nasi kat situ. Kan kotor, sampah. Kalau saya kutip, saya masukkan ke dalam ke dalam plastik yang di atas talam itu. Tapi saya kutip, makan, ambil. Sebab kata Syekh, jangan biarkan makan seperti ini jadi makanan syaitan. Kalau kita bagi makan secara tidak langsung, kita dah memberi sokongan kepada syaitan untuk menggoda umat manusia. Lagi kuat dia untuk menggoda manusia. Maka kita baca bismillah, jangan membazir, dan makan dengan tangan kanan. Elak makan dengan tangan kiri. Hadis Nabi sahih ketika salah seorang sahabat, Nabi bagi tahu kul biyaminik. Tapi sahabat berkenaan nampaknya mungkinlah wa imma dia tak mau ataupun tak tahulah hal kenapa. 3 kali Nabi sebut kul biyaminik, berarti makan dengan tangan kiri. Ini sejak dahulu lagi, dah ada dah. 3 kali Nabi sebut kul biyaminik, dia tak juga makan dengan tangan, tetap juga ambil nasi, ambilkan dengan tangan kiri. Maka Nabi katakan, kau tak boleh lagi dah makan dengan tangan kanan. Maknanya dia boleh makan dengan tangan kiri, sehingga tangan kanan dia tu keras, tak boleh. Kalau untuk makan dia tak boleh bengkokkan, dengan kiri boleh. Sampai seperti itu sahabat berkenaan. Kemudian kanak-kanak lagi makan,
ambil sana, ambil sini, ambil sana. Kata Nabi, kul mimma yalik, makan daripada dah hadapan kamu. Mungkin masa itu kanak-kanak. Ada mengatakan dari Ibnu Abbas, masih kecil lagi, makan bersama Nabi. Kanak-kanak makan macam mana? Dia ada daging depan, dia ada yang depan, dia ambil yang di depan situ, yang lagi besar. Nabi kata, makan ya daripada depan kamu, apa yang ada depan kamu makan. Dan makan dengan tangan kanan. Dalam riwayat, sahabat kanak-kanak tadi ambil makan dengan kita, Nabi tepis, Pak. Nabi terus tepis tangan. Ambil lagi. Kata Nabi, aku bukan halang kamu makan, tapi manakala kamu ulurkan tangan dengan tangan kiri mengambil makan, aku lihat tangan syaitan sekali kat situ. Tuan-tuan rahimakumullah. Jadi maknanya kalau kita baca basmalah, katakan, terus kita ambil makan dengan tangan kiri, minum dengan kiri, itu macam mana? Kata Nabi tadi dia nak makan dengan nak ikut makan sekali, tak boleh sebab kita baca basmalah. Tapi kita makan dengan tangan kiri, terbuka pintunya untuk dia boleh makan bersama kita. Jadi kita kena jangan bagi gap kepada syaitan, untuk kita cegah dia ikut bersama-sama dengan kita dalam segala keadaan kita. Pastikan tuan-tuan, supaya hidup kita penuh dengan keberkahan, makan berkah, bersama dengan keluarga berkah, kita bina bangunan, kita masuk rumah, kita duduk, kita nak buka handphone ke, bismillah. Ada ustaz kata baca auzubillah, tak kisahlah janji ada nama Allah kat situ. Tak nak baca, nak pegang pun baca Allah, supaya syaitan tak ikut pegang handphone. Kenapa? Kalau ikut pegang nanti tu ada benda-benda yang tak elok lalu dekat paparan Facebook kita atau YouTube kita, hati kita menolak yang tak elok ni, kita skip. Yang kita tengok dulu, okey lumayan juga ni. Nauzubillah min zalik. Sebanyak benda-benda yang tak patut. Tapi kita tak boleh mengelak, sebab YouTube itu juga hidup dengan iklan ya. Itu. Tak boleh kita nak kata, kenapa lah YouTube ni, syarikat ni letak benda. Tak boleh. Ada game kat situ, macam-macam lah. Bahkan ada scammer juga. Nauzubillah min zalik. Maka tuan-tuan rahimakumullah, jadi betul kata betul, wallahu a'lam. Ada daripada PDRM buat satu di Facebook, saya lihat, saya tengok. Hati-hati kepada kita yang ikut di Telegram, yang dia buat bayar modal 500 dalam 2 ataupun 5 jam, 2 jam dapat pulangan 50k. Tipu semua, itu scammer. Saya banyak ada dimasukkan di grup itu. Saya tengok je, saya tanya, betul ke ni? Dia betul tuan, kalau tuan-tuan minat join. Tapi manakala saya nak hantar link daripada yang PDRM buat, hilang terus, tak boleh. Pelik pula pelik. Padahal saya dah copy paste dia punya link tu untuk masukkan ke situ, so orang tengok juga. Kita hantar, hilang terus, dia tak boleh. Lepas tu saya di blok. Oh betul berarti ni scammer. Hati-hati. Bayar 500, lepas tu nanti dalam 2, 3, 4 jam akan dapat pulangan sekian. Dia katanya scammer. Itu saya, dan sejak dulu tak banyak kali dah tetap kadang-kadang. Nah, tu tuan-tuan rahimakumullah, tu handphone tadi. Maka tu kita baca auzubillah, ta'awuz, baca bismillah paling kurang, supaya nak buka handphone pun kita terlindungi. Yang terakhir, buah daripada iman itu adalah al-ilmu. Pakaiannya takwa, buahnya adalah ilmu. Bermakna kalau ada orang beriman, ilmu tak bertambah, tak mau menambah ilmu, tak mau tambah ilmu, caranya mendengar, mungkin duduk ikut pengajian, ikut kuliah, tak mau, berarti itu iman yang
tak berbuah. Sepertilah pokok yang tidak menghasilkan buah, daun dia yang penuh. Ada angin, daun dah menguning, dah mengering, berserak jatuh, jadi sampah. Tak ada buah, kita tunggu-tunggu buah. Maka tu di kampung, kalau tak tahulah tuan kat sini mungkin tak pernah kot. Saya dulu, kalau ada pokok tak berbuah, dia kata, lepas turun solat Aidul Fitri, Aidul Adha itu naik ke atas pokok tu, kemudian goyang dia. InsyaAllah pokok tu akan lebat berbuah. Jadi habis. Tu saya buat dulu waktu kecil dulu. Ada pokok tak mau berbuah yang sepatut dah berbuah, tak berbuah-buah. Lepas Aidul Fitri, Aidul naik tu, nangka ke pokok jambu, ke pokok mangga ke, saya buat. Tapi saya lupa benda tu. Tapi saya balik selepas sekolah tu, betul, dia berbuah. Keyakinan kita seperti itu dulu. Tak ada hadisnya, tak ada. Itu hanya adat kebiasaan saja. Atas keinginan kita, mungkin Allah kesian. Budak ni tiap-tiap hari raya naik ke atas pokok, dia goyang pokok tu. Tapi pokok-pokok tu semua dah ditebang, dah habis dah. Nangka pun dah habis di kampung saya, di rumah saya secara khusus. Jadi tuan-tuan rahimakumullah, secara faktanya kalau ada pokok tak berbuah, berarti tak menghasilkan apa-apa. Menghasilkan sampah saja kalau daun dia dah mengering ditiup angin. Seperti itulah iman ketika dia tak bertambah ilmu dan ilmu tak diamalkan. Tak mau juga kita seperti itu. Berarti langkah kita adalah iman kita bertelanjang, pakaikan kepada iman kita tu pakaian takwa yang betul, ibadah yang betul, ubudiyah yang ikhlas semata-mata kerana Allah, betul-betul murnikan lillahi ta'ala. Ada orang kata ada orang, kita berusaha tetap yang memandang kita, yang melihat kita, yang memberikan ganjaran pahala adalah Allah subhanahu wa ta'ala, bukan orang yang melihat kita. Kalau kita mengharapkan pujian, confirm di akhirat tak dapat apa-apa. Ketika kita bertanya, ya Allah, mana pahala haji saya? Kata Allah, bukankah kamu naik haji supaya kamu balik nanti dipanggil haji? Dan telah pun kamu dapat di dunia, di akhirat tak dapat apa-apa. Rugi kita. Maka kembalilah kepada ke dalam agama Islam secara betul dan benar. Seperti ibaratkan pokok pisang atau pokok nangka. Pokoknya nangka, akarnya nangka, daunnya nangka, buahnya pun buah nangka. Tak ada buahnya durian. Allah alam lah kalau ada buah betul, dia boleh berbuah limau, lemon, nangka, betik. Tak ada betul sebenarnya. Jadi kalau ibaratkan udkhulu fis silmi kafah, itu seperti pokok lah. Durian, ia akan keluar juga buah durian. Seperti itulah Islam, ikhlas semata-mata kerana Allah. Jaga hati kita biar Allah yang memandang, yang menilai dan melihat. Orang lain tak akan memberikan kesan apa-apa terhadap penilaian kita baik, kita buruk, kita riya. Orang tak akan memudaratkan apa-apa, hanya Allah saja. Maka mudah-mudahan tuan-tuan rahimakumullah subhanahu wa ta'ala, daripada hari ke sehari dapatlah kita memperbetulkan iman kita, memperbetulkan ibadah kita, penuhi rukun dan syaratnya agar kita menjadi hamba Allah yang berjaya di dunia, lebih-lebih lagi di akhirat, sehingga kita dalam syurga seperti sabda Nabi SAW tadi, orang yang menuntut ilmu kemudian dia meninggal dunia, dia menuntut ilmu untuk menghidupkan Islam, maka dia akan bersama para nabi di dalam syurga. Cuma bezanya jaraknya satu tingkat saja dengan para nabi. Fabainahu wa bainan nabiyyin darajatun wahidun fil jannah. Dia bersama para nabi dalam syurga, cuma beda tingkat saja. Kalau ibaratkan kita tingkat 10, nah para nabi tingkat 11. Rapat dekat dengan para nabi di dalam syurga. Bagi orang yang meninggal dunia dalam keadaan dia menuntut ilmu, kemudian untuk ilmu untuk menghidupkan Islam, untuk kita hidupkan Islam dalam rumah tangga kita, dalam
lingkungan kita, di bandar kita, di negara kita secara khusus, dan mudah-mudahan diterima segala amal ibadah kita buat dengan cara yang betul dan benar. InsyaAllah kita akan mendapatkan redha dan penerimaan dan qabul daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Al-hadin niyah, atas niat-niat kita yang baik, mudah-mudahan Allah tunaikan segala hajat dan keinginan kita, dan mudah-mudahan kita terpelihara dan terjaga daripada tipu daya iblis syaitan laknatullah alaih, dan mudah-mudahan segala penyakit kita diangkat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dan segala keluh kesah kekurangan kita dicukupkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita tetap dalam keadaan damai, aman, tentram, sentosa. Ala hadhin niyah, atas niat-niat kita yang baik semua itu. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma warzuqna fahma bi rahmatika ya Allah ya Allah ya Allah ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afaf wal-ghina. Allahumma thabbitna ala dinil Islam wahfadna ala al-iman. Allahumma afina min bala'ik wal tubina fi qada'ik wa zidna syukran na'ma'ik. Allahumma razuqna al-ikhlas fi talabil ilmi wa fi nashrihi wa fi jami' ta'ati wal ibadah. Allahumma razuqna al-ikhlas fi talabil ilmi wa fi nashrihi wa fi jami' ta'ati wal ibadah bi rahmatika ya Allah ya Allah ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Farij 'alal muslimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Sallim 'alal muslimin bi rahmatika ya Allah ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala sahbihi wasallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Amin amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Minta ampun, minta maaf atas segala kesilapan, kekurangan. Terima kasih atas segala perhatian. Hadanallahu iyyakum ajma'in. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.